جدي ده ده برا مايا جلا يكون جلا علم لا عرفتني غو نكو عرفتني كرو تتنا هوسبيتال يعني هوسبيتال ما تون كن ناس جدي هولي كروس هوسبيتال دورا هنا ما يجين جدي أوتو يعنين أوتو سينين جدي أوتو أوتو يبقى بنا من غاس بتمو standard dong bata kai na tau e ba ku jagari tau na simang na ba misukat kin yang chimbu abi ku sakoi mo achi de tau abi ku sak ni ho abi ku sak wa chedi dong wala ska pa ga da mo Babu, ni ceng, macamnya. Kaki mana? Nama si jaman. Macam mana? Ada tomba. Hai, gino. Mana sekarang hentinya kan? Macam tu. Tengah sekarang tu. Malay tak tahu. Aje. Tengah, tunggu bawa mama barang tu juga. Alhamdulillah, tapi ni pun ingat juga. Macam tu cara. Puri caya puri, puri bandal mana? Hospital puri bandal, jaya berdua tuh apa? Tuh ujul mal. Bicara aku demi suatu jauh nak semua. Nak puri kena cuma. Anu puri kena cuma. Hai, caya puri. Ya, lakam kuku ni kita dah lakuk tak? Monica, Monica singgal ni. Agan nak kita, kalau kamu punya nak kembali dia langsung dengan yang aje nak, mo. Nak sih mesti ni dialog mari aku kena je. Naja ni nak, kenapa? Ni kerja dia biar. Macam tu ya. Saya aku jumpa nak mukuli, pasti kalau, ni, nak sungguh sungguh ni ada, buat klim kat dalam dia, jadi sweet kat dalam bawah. Cina nak kau pergi bete bete, awak nak nampak di sana kan? Kau dah tadi dengan orang dia, mak hospital itu oh, kah, itu mungkin kan kan sama. Kriyan, kita mahu kata awak. Kriyan semua. Cari cara cara tu mungkin dia cari lah. Yeah, dah. Lepas cari kau pun dah biar. Mungkin dia dah cari kamu. Tapi sih dah kali. Hmm, dah sana cari nak cari kita pernah. Cari mana cari tu ah? Ia kan tu kan orang lain. Tahu mana? Benar, macam ni lah. Kita tu kau kata. Anda lah, anda macam tu sih. Nampak macam tu. Ibu, saya mesti betul tak?
ไม่รู้ก็ปุ๊บแล้วนะบะเรามีอาเดอีกครับจะรักกันไปกันมันข้างคนไม่ชอบจะเอาไปเดียวถ้าใจมันก็ต้องรักเธอมีอาเดมึงอายอายสักแซ่อารอเดสักนิดเดียวอย่าเดกันนี่ฮันดงว่าไปตัวน่าวิเคราะห์ตรงจ้า ฉันใส่ยังไงก็ไม่รู้จักหรอกไม่ได้ยังฉันใส่อ่ะอันนี้อะไรโน้บ้างบ้านเราไม่ได้จะไม่ได้จ้ะฮะนี่ละมั้งฉันนะบิสลาห์มาเป็นมั้งบิสลาห์ก็ชิมได้อะไรกันนะอะไรไม่ได้ตรงไหนฉันนี่อ่ะตรงจ้ะบ้านหลังนี้ใช่ไหมใช่จ้ะฉันนะฉันนะตรงว่าฉันนะอะไรจ้ะไม่แล้วมันพาร์ตามึงบุตรอินมาหน้าบุตรโม ชาตะกบบุกเดี๋ยวไอ้พวกนั้นกูเดี๋ยวยี่เดียบเบกูจิ้มสกีดังกูมาบ้างฉันเดี๋ยวขึ้นมาดูฉันเอาฉันออกซิเจนนู่นนั่งกลางมาเจ้าบุรีไปต่อคุณจะคุณบุรีจะคุณไปจับมันทำไมบุรีบุรีบุรีจะนั่งอยู่ในกระเป๋าเอ็นบล็อกกูหาจะขึ้นขึ้นกวางวันนั้นโมโมดี가리 형이 다윌 동원이다. 哎，不要过去，不要过去，过去就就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 就
يا فو Good, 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 good.